ku bawa hati ini hancur tak terkata. Kiambang nan terapung akar tak jejak ke dasar gayanya. Namun ku masih keliru itu hanya kurang.
itu dia Bimbang Serumpun Kasih Terbang daripada UI, telah disampaikan dengan cukup baik sekali oleh Kak Syam. Dan seterusnya, Sehati Sejiwa. Sejiwa, walau esok atau akhir nanti, kita telah ditakdirkan bersama-sama. Wahai kekasih, bersabarlah menempuh dugaan. Kita sedaya telah Kak Syam di atas lagu daripada